왜? Panjang. Budi ni. Apa dia? Tengok tu. Haa, kenapa? Tengok. Oh, sini di sana. Sana. Nampak tak? Oh, dia air tak apa-apa. Tengok tak? Dah yang masuk ni mana? Aku tengah cari parking ni. Jauh lah. Abang nak pergi mandi. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tengoklah dunia asap ni. Kau asap ni. Kenapa aku turun pula? Turun apa? Macam tu lah. Tadi kenapa naik macam tu? Naik kat atas tu. Laju gila. Laju. Mak tak itu.